Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi channel Didi. Okay, hai, Assalamualaikum. Dan untuk siri rumah DIY guna besi kali ni, aku nak share dengan korang macam mana akhirnya kita orang berjaya untuk pasang dinding luar rumah yang paling tinggi sekali, iaitu bahagian untuk menutup kekuda atap. Seperti yang aku dah jangka sebelum ni, kesukaran untuk tas kali ni adalah kerana kedudukan dia yang tinggi. Sebab untuk kekuda bumbung ni, dia punya ketinggian dah melebihi daripada 3 tingkat staging yang kita orang pasang. Jadi kalau untuk gunakan additional tangga dan sebagainya, so nak tak nak tugas ni memang tak boleh buat seorang. At least pun berdua lah, sebab yang seorang lagi tu boleh tolong pegangkan tangga. Nanti di akhir video ni nanti aku akan sharekan drone footage keadaan dia setelah dah complete tutup dinding sampai atas. Alang-alang kita nak pasang untuk tutup kekuda bumbung, kita pasang sekali cement board untuk tutup tiang ni. Satu keping cement board kita boleh dapat lebih kurang dalam 7 batang untuk penutup tiang ni. Sebab tiang yang kita gunakan tiang 5x5, so lebar tutup tiang ni kita buat 6 inci setengah je lah. Selain daripada finishing dinding luar, kita apply sikit-sikit, sikit-wall dan primer cat yang kita gunakan daripada keluaran Jota Shield primer. Yang tu daripada review yang aku dapat daripada member-member yang memang tukang dan geng-geng besi yang buat benda semua. Dia kata Jota Shield primer ni sangat okey lah untuk untuk outdoor punya dinding. Dan satu kelebihan dia, bila kita apply cat sebenar, nanti dia punya warna tu dia akan lebih kekal, dia tak berkulat dan tak mudah tanggal lah. Selain daripada pemasangan cement board untuk menutup bahagian atas ni, terlanjur bila staging kita orang dah letak dekat kolom tu, kita orang buat sekali dia punya treatment lah. Seperti untuk apply silikon dekat celah-celah sambungan cement board, lepas tu fiber tape dan sika wall, serta akhir sekali proses untuk menyapu cat primer lah, kita orang buat sekali harum. Sebab staging tu kita dah letak kat situ, bila dah siap satu kolom tu, baru kita akan alihkan ke belakang. Kita buat satu section ke satu section, supaya kerja-kerja mengalih staging tu kita tak perlu nak kejap ke depan, kejap ke belakang. Jadi kita buat complete terus. Ini kita punya setting. Kita galang kayu daripada dalam, kita ikat kat atas tu. Ni yang belakang ni kita ikat supaya kayu tu tak berjongkit. Lepas tu kayu yang depan kita ikat terus dengan garam bumbung. Itu cara kita buat pelantar dekat luar untuk kita pasang bahagian last dinding untuk bahagian atas ni. Kawasan tiang kita tutup dengan cement board 6mm, dan kemudian kiri kanan dia tu kita applykan dengan Flex silikon lah. So semua bahagian besi tiang yang expose kita dah tutup sepenuhnya.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. Okey, nampaknya itu saja untuk video kali ini. Sehingga berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Edi, Assalamualaikum. Terima kasih sekali sedari korang-korang yang mana sudi hadir. Terima kasih pendengki yang penuh dengan asa terus menerus sendiri. Terima kasih musuh dalam selimut dan gunting dalam lipatan. Terima